pengurusi jawatan kuasa hal ehwal agama Islam dan pendidikan kita selaku wakil resmi yang amat berhormat Menteri Besar Faham. Al-Fadhil kadi-kadi daerah, barisan-barisan pengetuan, barisan guru-guru, seterusnya peserta-peserta anak-anak pelajar muslimin dan muslimat dimati Allah sekalian. Alhamdulillahirrabbilalamin hamdan syakirin hamdan hamidin wal'aqibatulil muttaqina wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirrabbilalamin. Walaupun kerajaan negeri bersungguh-sungguh dengan menyediakan peruntukan hampir 500 ribu nak buat ni, tetapi tidak akan berjaya walaupun kita ada duit 500 ribu kalau barisan guru-guru anda dan urus dia tidak bertumpus lumus. Begitu juga anda semua guru-guru ini dengan kerajaan negeri beri duit, guru-guru pula bersungguh-sungguh nak mengadakan ini, tapi anda sebagai pelajar tidur buat tak pada, tak datang pun tak jadi juga. Anda adalah orang yang dikatakan orang yang satu masa nanti, bahkan sekarang ini, tidak bakal boleh diuji oleh kala-kala yang melalaikan anda. Sebab itu kita adakan masih supah ini. Juara keseluruhan bagi acara sukan Majlis Sukan dan Ilmiah Sekolah Sekolah Menengah Agama Pahang kali ke-78 bagi tahun 2022. Berbekalkan kejayaan meraih 11 pingat emas, 3 perak dan 4 gangsa, maka dengan ini dinobatkan juara keseluruhan acara sukan Majlis Supa kali ke-38 per tahun 2022 di Kuliah Al-Lughahuddin Sultan Abu Bakar Pekan jatuh kepada Zon 2. Juara keseluruhan acara ilmiah Masa Supa kali ke-38 pada tahun 2022 di Kuliah Al-Lughahuddin Sultan Bakar Pekan jatuh kepada Zon 1. 2022 berbekalkan kejayaan meraih 19 pingat emas, 12 perak dan 13 gangsa, maka dengan ini dinobatkan
Juara keseluruhan Masa Sumpah kali ke-38 bagi tahun 2022 di Kuliah Al-Rahadim Sungai Bakar Pekan jatuh kepada Zon 2. Maju sebutkan tanya kepada sekolah masyarakat 38 tahun. Di tuan rumah Masa Sumpah kali ke-38 Ustaz Nebai Tehun Ali bagi menjelaskan bagi ada kejahatan pada yang Bapak Dato' Sri bagi diserahkan kepada tuan rumah pada tahun hadapan. Dengan ini diumumkan secara rasmi tuan rumah Masa Sumpah kali ke-39 bagi tahun 2023 akan dilangsungkan di Zon 3. Izin Fakiah Buai, Sekolah Menengah Agama Al-Khairiyah, Sekolah Menengah Agama Al-Wusta dan juga Smart Darul Tuan Haji Zakaria bin Muhammad Timbalan Pengarah Jabatan Islam Faham untuk menyampaikan cermat dan kenang-kenangan kepada Yang Berhormat Dato' Syed Ibrahim bin Sahamad Kursi Jatuh Kuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Ibrahim. Silakan.